Bogel. Bogel manja. Dari mana ini? Kamu dari mana sayang? Dari mana sayang? Masya Allah manja. Manja dia. Dari mana? Bogel dari mana? Manja, manja, manja. Dari mana kamu sayang? Iya, gelut. Iya. Gak boleh berantem, boleh berantem, gak boleh berantem. Usil nih. Si Mimi usil. Si Mimi usil. Usil kamu usil. Manja ini manja, manja. Manja. Dari mana kamu sayang? Dari mana sayang ayah? Nggak boleh berantem. Nggak boleh galak kamu, nggak boleh galak sayang, nggak boleh. Bogel ya, bogel ya. Sini, bogel. Bogel, Mimi enggak boleh Mimi. Sini sayang, enggak boleh berantem. Enggak boleh berantem, enggak boleh berantem.